Ya, malam ni kan malam Jumaat. Betul tak? Okey lah sayang kan. Sebab ya dah lewat kan. Sayang tidur lah. Apa maksud kau malam Jumaat? Yalah, malam Jumaat ni kan biasanya orang kata ada kemanisan dalam hidup. Ya, tu untuk orang dah berkahwin. Macam kau bercinta tak ada benda manis tu lagi. Ya. Dia temu masam je. Sayang, last cakap dengan baby cepat lah. Kalau kau nak Saya janji dengan baby cepat. janji. Buktikan depan 20,000 lebih ni takkan cek Ramai online. ramai tengok Oh, kena buat Kena. Nanti kalau apa-apa ada bukti. Tiba-tiba kau kahwin dengan orang lain ke? Ada bukti ni kau dah janji kau kahwin dengan orang lain. Mana boleh? Permintaan permintaan ijaz. Okey lah, apa ni Abang Ijat, I berjanji. Kenapa dia panggil abang Syul? Panggil lah Habis tu? biasa. Tak panggil abang, panggil baby je tu. Baby je. Okey lah Abi. Cepat. Okey lah Abi, I berjanji. Tak payahlah, I cakap lah sayang macam biasa. Okey lah Abi, saya berjanji. Berjanji apa? Aku setia dengan Abang Ijat. Betul-betul lah, jangan abang. Abi je. Apalah sayang, baby nak dengar ni. Tak pasal I nak muntah. Kenapa nak muntah pula baby kot? Cuba kau tutup muka. Macam ni. Jat. Macam ni. Cuba kan. Cuba. Mungkin lepas lancar sikit depan ni. Cuba kena. Tengok lancar tak? Sekali lagi Lina. Okey lah Abi, I berjanji. Ayang berjanji akan setia dengan Abi. Tu kau lancar Jat. Punca dia muka kau punya. Aku tutup. Okey. Kau tutup dia lancar Jat. Sayang betul-betul lah sayang. Muka baby ni tak okey je. Cakap lah Lelo, jangan main. KO. Sayang, I love you. Apa dia? I love you. Cuba tutup muka. Okay, I love you too. Dia tayang kau bukan sebab rupa kau Syul. Tak, aku rasa sebabkan muka aku ni lah. Okey lah. Ya, Nina, terima kasih Nina. Jangan curang tau. Abang takut tiba-tiba Ijat buat benda bukan-bukan lagi sekali ni. Jaga baik-baik Ijat ni Walaupun macam terpaksa ke apa ke. Terima kasih Arul. Nina jangan sakit hati Ijat tau. Sebab abang dan Ijat ni macam adik-adik abang dah ni. Okay, Abang Acap. Cuma kalau Ijat nak kena rumble ke, bagi tahu abang nak join sekali rumble. Okay, Abang Acap. Dia panggil aku abang